Baru-baru ini telah berlangsungnya majlis sidang media pelancaran konsert Mega Zikir Terapi yang bertempat di Menara Kuala Lumpur. Buat julung kalinya, acara zikir berskala besar akan diadakan di pentas berprestij ZEP Kuala Lumpur pada 16 September depan. Konsert Mega Zikir Terapi yang berkonsepkan kerohanian dan hiburan itu dianjurkan niat grup dan mendapat sokongan geran dana kandungan digital yang diperuntukkan Kementerian Komunikasi dan Digital KKD menerusi My Creative Ventures. Ia turut mendapat tajaan utama Cinta Gaza Malaysia dan beberapa rakan strategik dalam memastikan kelancarannya. Maka alhamdulillah kita memberikan pada hari ini suatu pilihan lain selain daripada mereka pergi ke konsert-konsert nasyid, selain daripada mereka pergi ke majlis-majlis selawat dan sebagainya. Kita memberikan alternatif untuk menjadikan zikir itu sebagai sebahagian daripada terapi jiwa mereka. Pertama, kita ada kategori platinum bermula daripada RM160. Tak termasuk fee lah. Masuk fee bukan dalam RM170. Kemudian kita ada kategori kedua iaitu kategori gold RM130. Kemudian itu kita ada silver RM100 dan bronze RM70. Jadi margin dia RM30. Menurut Dr. Fitri Haris, pengarah konsert dan pensyarah kanan Pusat Pengajian Pengurusan Industri Kreatif dan Seni Persembahan UUM, matlamat utama beliau adalah untuk mempamerkan keluasan muzik dan mesej positif dan bermanfaatnya. Dia pasti bahawa muzik akan mempunyai kepentingan yang lebih besar, terutamanya untuk kita, generasi masa depan negara kita. Menariknya, konsert ini akan mendapat sentuhan pengarah susunan seni suara iaitu Hafiz Hamidun yang sememangnya sinonim dengan zikir apatah lagi pernah memenangi susunan vokal terbaik di Anugerah Industri Muzik Malaysia. Konsert ini juga akan diiringi oleh persembahan muzik live band oleh kumpulan Caan dan Leman Band yang menggabungkan elemen-elemen tradisional, modern dan fusion. Walaupun zikir kebiasaannya dianggap berat untuk dipentaskan, orang ramai digalakkan hadir bagi merasai dan menjadi saksi bahawa penggabungan bunyi dan mesej jika dibawa dengan unik dan indah akan memberi pengalaman luar biasa kepada penonton. Lebih daripada 20 track yang akan disampaikan oleh kesemua barisan ini selebriti artis yang akan turut sama-sama pada malam tu. Jadi 2 jam ni sebenarnya kalau ikutkan memang tak cukup. Tapi kita cuba buat sepadat mungkin, tapi dalam masa yang sama kita cuba pelbagaikan elemen. Sebabnya seperti yang Fitri bagi tahu tadi, kita ada elemen muziknya, ada elemen suaranya, ada elemen kerohaniannya, ada elemen spiritualnya kan. Jadi persembahan dalam masa 2 jam tu kita harap dapat penuhi segala semua. Antara artis tanah air yang bakal menjayakan konsert ialah Lan Solo, Zehra Zamri, Anik Muhai, Dr. Fitri Haris, Hafiz Hamidun, Fitri Yahya, Ustaz Tarmizi, Ustazah Sofiza dan kumpulan Rabithah. Jualan tiket sudah pun dibuka dan boleh dibeli secara online. Orang ramai yang membeli tiket konsert zikir ini berpeluang memenangi pakej umrah secara percuma termasuk tiket penerbangan pergi balik tajaan Legacy Travel and Tours.